Okey, dah boring dah tengok kereta-kereta je. Kita tengok MPV pula. MPV panas terpakai eh. Jom. Pada saya, profil MPV Estima terpakai ni memang cantik lah. Saya suka profil dia berbanding Alphard. Tapi kalau dari segi ruang, Alphard menang lah sebab Alphard tak ada yang apa ni, design yang serong-serong ni, condong-condong ni. Tengok eh, ini ialah spek Eras. Ini muka depan dia. Dia punya plate CCX boy. Engine, aku tunjuk engine. Nah, jangan kata aku tak tunjuk engine. Ini engine Estima eh. Estima. Bateri Amaron. Tapi dia punya engine hood memang kecil je lah. Tahun 2006-2008 Toyota Estima 2.4 eh. Ini ialah ACR 50 codename. 58,800. Rim dia berwarna gelap eh. Dia bukan warna apa nama, bukan warna chrome. Kita tengok bahagian dalaman. Kereta ni tinted, nampak tinted. Di bahagian belakang memang tinted gelap lah. So tak payah korang tinted lagi. Masa korang beli, dia orang akan tukar cermin. Lepas tu lepas lah, akan lepas. Aku rasa macam tu lah biasa. Microfiber eh, kain microfiber. Kat dalam ini ialah Swiss-Swiss dia. Rupa seat dia macam ni. Ada dua warna. Agak cantik. Pemandangan kokpit anda. Yang ni meter kat tengah lah. Meter dugong eh. Aku tak nampak mileage. Steering dia ada mirip steering Toyota Wish sedikit. Dia ada radio touchscreen. Kat dalam ini dia punya gear gated. Dan dia punya aircon lah. Ada armrest. Dan kalau korang tak ada tempat, boleh letak satu bag 20 inci ataupun 24 inci kat tengah. So memang bagus. Kita cuba, boleh ke buka? Ada power door eh. Ada power door, ada captain seat. Tapi dia punya armrest ialah yang fashion lama lah. Fashion lama. Yang baru semua dapat pilot seat. Ini ialah captain seat. Boleh naikkan tempat kaki. Dalam dari segi ruangan, korang tengok sendiri. Atas setiap baris ada aircon. Ini korang dah tahulah kelebihan Alphard. Kat tengah ada sunroof eh. Eh, depan pun ada. Depan pun ada boy. Ada infotainment, nampak infotainment. So memang luas. Korang boleh kesut ke bahagian depan supaya orang belakang dapat lebih ruangan. Aku cuba. Aduh, satu tangan susah sikit lah. Di belakang boleh masuk tiga orang lah. Aku tunjuk daripada macam ni. Kat tepi boleh letak cawan ke air ke. And then cermin dia memang besar gila lah. Besar gila. Ini kereta dah biasa tengok. Tak payah tunjuk banyak-banyak. Kita nak tengok keadaan kereta sahaja eh. Dia datang dengan spoiler. Yang gila macam ni. Nampak spoiler. And then ada sedikit tambahan kat bawah dia punya bumper. Kereta ni tak ada body kit. Ini ialah Eras. Dia datang dengan S package. Dia ada package lah. Sebab tu kau dapat tambahan-tambahan kat bawah bumper. Dan dia datang dengan light bar. Habis light bar. Seluruh belakang. Kita cuba buka. Ada ke power boot? Oh, hydraulic dah bunyi eh. Ada bunyi, kena masuk grease lah. Ini yang seat yang best sebab korang boleh simpan row ketiga kat bawah. Kalau bila korang simpan, dia flat tau, dia rata sampai kat depan. So rata sampai kat depan, korang boleh buat dua kegunaan lah. Satu ialah untuk bawa family, satu ialah buat pasar malam ke, korang nak pergi jual kat mana-mana ke, boleh. Ada tempat bawa barang, okay. Velfire, tengok. Yang ini ada juga spoiler. Eh. Aku tunjuk macam ni baru korang nampak. Dia ada spoiler. Spoiler dan wiper dia tersembunyi di dalamnya. Boleh nampak. Kita tengok bahagian depan. Yang ini datang dengan rim yang ori. Tahun 2010-2014 eh. 2010-2014. Aku tunjuk enjin. 93,000. Ini ialah 2.4cc full spec.
Velfire 2010-2014, 93,800. Bateri Emeron aku suka sebab dia tahan lama, tahan lasai. Lagi satu ialah bateri BMW, bateri apa tu? Varta. Kereta Conti menggunakan bateri Varta, kereta Jepun kau guna bateri Emeron dah cukup baik dah. Aku macam salesman Emeron pula. Okey, Emeron kalau nak sponsor boleh sponsor lah. Saya memang peminat bateri Emeron. Okey, fabric, seat fabric kat sebelah sini tak ada apa-apa panel kayu. Walaupun dia full spec, dia bukan macam sini eh. Sini ada panel kayu. Steering pun kayu. Orang jangan kayu sudah. Steering kayu tak apa. Tapi sini tak ada panel kayu eh. Aku tepukan jat. Biasa Alphard sini ada kayu ataupun warna perak. Seat manual dan seat microfiber, ada shoulder support, ada side support. Pemandangan kokpit anda datang dengan infotainment Kenwood eh, Kenwood. So meter ialah meter yang biasa-biasa je. Dan ini rupa anda. Semalam aku nampak kat Facebook satu orang punya kereta penuh dengan pasir. Kesian, dia masuk banjir. Dia kata siapa nak bersihkan, dia bagi upah RM500. Dia memang otak dia pun dah masuk pasir. Kereta dah masuk pasir, kau nak orang bersihkan kereta, dia bagi RM500 upah. Memang. Otak dia berpasir betul. Siapa nak? Okey, datang dengan captain seat. Tengok. Yang ini captain seat, dia punya sini ada warna merah-merah sikit lah. Cantik sikit. Dan yang ini ada ambient lighting eh. Ambient lighting nampak berwarna orange. Ada infotainment dan dia punya pilot seat seperti biasalah. Aku tak boleh lah. Satu tangan tak boleh. Kena dua tangan. Ada meja kat tengah. Dan ini row ketiga eh. Kadang kereta boleh tahan lah. Kadang kereta boleh tahan. Dan ruangan belakang. Ada yang belum pernah tengok Alphard. Aku bukakan tak apa. Ada ruang aku buka. Tapi tak besar sangat eh. Alphard nampak macam kereta besar, tak besar sangat kat belakang. So kalau kita kedepankan seat, boleh tahan lah, boleh masuk 2 bag 28 inci, 3 bag 20 inci, semua boleh. Lampu tu aku rasa dah malap ke, dia tutup. Oh dia tutup, dia takut bateri habis. So yang ini ada power boot? Ada. Okay, ada power boot, aku demo. Cantik kan? Okey, siapa yang suka Alphard Velfire? Estima Velfire bolehlah call nombor kat bawah. Aku payung dengan lagi satu MPV eh. Pada yang tak mampu beli kereta ni. Ini ialah Nissan Serena. Saya tunjukkan enjinnya. Sementara saya cari spek dia. 2013-2014 Highway Star. Hybrid eh, ini ialah spek hybrid. 2.0 auto nak dijual pada harga RM55,800. So engine Serena lebih nampak lebih besar lah. Tapi dia 2.0 je. Engine hybrid eh. Siapa yang biasa pakai kereta ni, bagi tahu apakah penyakit-penyakit lazim supaya boleh dapat menolong kawan-kawan daripada terjebak terkena penyakit. Okey, aku buka. Ini dia. Kat tepi, fabric. Nanti aku kena tahankan pintu. Tak ada nanti dia tendang balik, hancur kereta orang. So tengok, meter dia cantik eh. Macam mata orang eh. Mata orang, tapi mata dia agak sedih. Mata agak sedih. Ada radio, infotainment touchscreen. Dia punya gear kat bahagian atas. Ini steering dia. Ada cruise control. Dan tu je lah. Seat depan fabric dalam keadaan cantik. Ada corak-corak yang macam ni. Ada batik sikit. Dan ada armrest. So Serena yang lama dia tak ada USB semua tempat lah. Dia tak ada USB di semua tempat. Ada power door. Tangan saya kat sini. Power door boleh duduk 8 orang. Kau boleh duduk 8 orang. So saya jawab satu soalan eh. Soalan yang biasa ialah
Orang tengah belajar bawa lori. Dia buat U-turn kat sini. Oh. Mantap ni dia buat U-turn. Boleh tahan ni. Inilah punca jalan-jalan semua berlubang. Sebab dia orang buat U-turn dengan cepat, jalan semua pasir semua terkeluar berlubang. Okey, dah. Nanti pemandu lori kecam aku pula. Boleh masuk 8 orang? Okey, saya nak jawab soalan. Soalannya ialah, abang, bila saya beli Alphard, bila saya beli Serena? Okey, tengok. Setiap baris pun ada aircon sendiri. Kalau korang beli kereta ni untuk isteri bawa anak ke sekolah dan balik di dalam kampung, di dalam bandar, kau beli Serena. Tapi kalau korang kaya, boleh beli Alphard juga. Tapi kalau korang tak mampu, korang tak ada kampung nak balik, kau tinggal kat KL je, kampung kau dekat KL juga, kau belilah Serena, tak payah beli Alphard. Tapi kalau kau kaya banyak, kaya sangat, duit berkepuk-kepuk, boleh beli Alphard. Okay? Serena kalau bawa 130, 140, boleh tahan lah kereta, boleh tahan jalan lah. Dia takkan goyang banyak, saya pernah duduk. Tapi kalau korang selalu bawa 160, 180, selalu lambat nak balik kampung, masa raya ke, masa cuti ke, baik beli Alphard. Okay, Alphard lebih stabil, Alphard lebih teguh, Alphard lebih solid lah. Faham tak? So, ada masanya beli Serena, ada masanya beli Alphard. Itulah keterangan saya, bila nak beli Alphard, bila nak beli Serena. Tapi dari segi teknologi, yang ni tak ada power boot. Ini kereta lama tak adalah. Serena yang baru, saya rasa kelengkapan teknologi dari segi USB, dari segi nak buka pintu, nak keluar masuk. Serena lebih lengkap dan lebih senang berbanding Alphard. Alphard nampak cantik tapi tak ada banyak USB, tak cukup USB. Budak-budak sekarang kalau tak ada USB, kau pergi nak pergi Penang sampai kat Ipoh, semua melalak. Ayah, bateri saya habis. Ha, macam mana? Okey, itu je cerita aku. Jumpa lagi di video akan datang. Kita akan tengok SUV-SUV pula seperti Subaru XV, Hyundai Tucson, Ford EcoBoost. Jumpa lagi. Bye-bye.